A. Apple. B. Ford. Ball. C. Ford. Cat. D. Ford. Dog. E. Four. Elephant. F. Four. Fish. Four. G. Goat. H. Four. Helicopter. Four. I. Ice cream. J. Jet. K. Four. Kite. Four. L. Lion. M. Four. Monkey. N. Four. Nose. O. Four. Orange. P. Four. Pencil. Q. Four. Queen. R. Four. Rabbit. 4. Sun. T. Four. Truck. U. Four. Umbrella. V. 4. Van. Four. W. Watermelon. X. 4. X-ray. Y. Yo-yo. 4. Zebra.